Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Walaupun setakat ini Sarawak masih bebas daripada virus Zika, namun langkah berjaga-jaga bagi mengelakkan virus itu merebak ke negeri ini perlu dipentingkan. Adun Batu Danau Paulus Walu Gumpang berkata ia melibatkan kerjasama bersepadu dan bagi peringkat akar umbi, kerjasama penduduk terutama melalui Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK boleh digerakkan dengan mengadakan gotong royong untuk membasmi kawasan pembiakan nyamuk Aedes yang dikesan sebagai pembawa utama virus Zika. Mungkin juga seberkas boleh menganjurkan majlis-majlis gotong royong ini diadakan. Sebab kita di kawasan Batu Danau, kita sudah ada 15 cawangan seberkas di peringkat kampung dan juga rumah panjang. Jadi kalau Jawatan Kuasa Kemajuan Kampung tidak ada kerana mereka boleh bekerjasama dengan di mana ada seberkas, mereka boleh bekerjasama dengan seberkas supaya mereka boleh menganjurkan majlis gotong royong ini mengadakan kebersihan di kawasan masing-masing. Paulus berkata demikian semasa berucap pada majlis ibadah korban sempena Aidiladha di Surau Setia Bakti, Kampung Anak Bukit Limbang, anjuran bersama Jawatan Kuasa Pengelola JKP Surau Setia Bakti, Kampung Anak Bukit dan JKP Surau Nurul Falah, Kampung Kuala Awang. Beliau menyumbang sebanyak 5 ekor kerbau kepada 5 buah surau yang merangkumi Surau Kampung Palas, Surau Kampung Medait, Surau Kampung Kuala Awang dan Surau Kampung Anak Bukit. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan geran berjumlah RM3,000 kepada kumpulan hadrah Kampung Anak Bukit bagi menjalankan aktiviti mereka. Hari kedua sambutan perayaan Aidiladha masih meriah di Zon Kuching Semarahan dengan ibadah korban oleh pelbagai badan bukan kerajaan, jabatan kerajaan maupun individu. Turut serta dalam menjalankan ibadah sunnah tersebut termasuk Agensi Perbadanan Kemajuan Perusahaan Kayu Sarawak, Pusaka dengan sumbangan sebanyak 20 ekor lembu. 10 daripadanya bagi ibadah korban yang akan diagih kepada lebih 370 golongan kurang berkemampuan daripada 18 kampung sekitar Kuching dan Semerahan termasuk bagi kawasan Tanjung Manis. Antaranya bagi Persatuan Orang Cacat Sarawak, Persatuan Cina Muslim Malaysia, Pertubuhan Pendidikan Nur Murni dan Hikmah Sarawak. Timbalan Pengurus Besar Pusaka Haji Hashim Bojet yang ditemui pemberita pada majlis di Kilang Perabot Pusaka Kota Semerahan berkata, 4 ekor lembu telah diagih kepada beberapa kampung terpilih untuk mereka menjalankan sendiri ibadah tersebut. Manakala Pejabat Pusaka Tanjung Manis juga menjalankan ibadah tersebut dengan membabitkan 6 ekor lembu untuk diagih kepada penduduk kampung sekitar antaranya Belawi dan Rejang. Sementara itu, sebanyak 5 ekor lembu dikorbankan sempena sambutan Hari Raya Aidiladha di kawasan Dewan Undangan Negeri Tupong dan pengagihan daging korban telah disempurnakan oleh Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof di perkarangan Bilik Gerakan Barisan Nasional Parti Pusaka Bumi Putra Bersatu PBB Tupong. Ia merupakan acara tahunan Anjuran Pemuda dan Wanita PBB Tupong. Daging korban diagihkan kepada 400 orang penerima yang terdiri dari penduduk kawasan Tupong dan orang fakir miskin. Turut hadir Adun Tupong, Fazrudin Abdul Rahman dan bekas Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Datuk Daud Abdul Rahman. Warga RTM Kuching turut tidak ketinggalan dalam melaksanakan ibadah korban sempena sambutan Aidiladha tahun ini. Sebanyak 2 ekor lembu telah dikorbankan hasil sumbangan daripada kaki tangan RTM sendiri termasuk oleh Timbalan Pengerusi Majlis Daerah Saratok, Kaunselor Muhammad Duri. Program Anjuran Badan Ukhuwah dan Kebajikan Tenaga Islam Bukti RTM Kuching itu menyaksikan lebih daripada 200 bungkusan daging telah diagihkan termasuk kepada golongan saudara baharu. Kuching akan menjadi tuan rumah bagi pertandingan mengenal burung antarabangsa Sarawak 2016 pada 24 dan 25 September ini bertempat di Taman Negara Buntal dan Taman Negara Kubah selain Borneo Highlands Resort. Menurut satu kenyataan media oleh Persatuan Pencinta Alam Malaysia Cawangan Kuching MNSKB selaku penganjur bersama dengan Kementerian Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, pertandingan itu telah menarik minat penyertaan daripada peserta dari pelbagai negara termasuk Hong Kong, Brunei, India, United Kingdom, Nepal, Filipina, Singapura dan Jepun. Dalam kenyataan tersebut memaklumkan bahawa kawasan Baku Buntal akan menjadi tapak persinggahan sementara bagi burung hijrah, terutamanya kira-kira 10% daripada populasi bangau Cina yang terkenal di dunia ketika musim sejuk yang kebanyakannya mempunyai habitat asal di utara Cina dan Mongolia.
Sementara itu, menurut Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Sarawak, Dato' Ik Pahon Joik, Sarawak mempunyai 22 kawasan penting burung IBA yang juga menjadi habitat bagi 54 daripada 60 spesies burung Borneo yang endemik. Melalui pertandingan ini, diharap mampu mewujudkan kesedaran dan penghargaan terhadap burung di negeri ini yang sekaligus akan memupuk sikap bertanggungjawab terhadap alam sekitar serta memberi manfaat kepada industri pelancongan negeri. Festival Filem Jepun 2016 akan diadakan di Golden Screen Cinema GSC Kompleks Beli Belah City Wan Kuching mulai Khamis depan 22 September. Festival anjuran Yayasan Jepun Kuala Lumpur JFKL yang memasuki edisi ke-13 itu bertujuan untuk berkongsi filem Jepun yang terkemuka serta jarang ditayangkan di negara ini, memandangkan filem Jepun dianggap antara yang tertua dalam industri filem dunia. Sebanyak 13 filem akan ditayangkan sepanjang 4 hari penganjuran festival tersebut yang meliputi pelbagai aspek dan lanskap kebudayaan Jepun dengan pelbagai tema dan genre. Bagi yang berminat untuk menonton wayang itu, tiket dijual pada harga RM8 dan boleh dibeli di kaunter panggung wayang maupun secara dalam talian. Sebarang pertanyaan lanjut berhubung festival ini boleh melayari laman sesawang di www.jfkl.org.my atau www.gsc.com.my. Dijangka hadir pengarah JFKL Koichi Horikawa serta ketua eksekutif di Malaysia yang juga pengurus besar Mitsubishi Corporation cawangan Kuala Lumpur, Kenji Ohta, bagi menyempurnakan majlis perasmian festival tersebut pada Rabu depan. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kita terus saja ke Angkasa Puri.